Assalamualaikum. Selamat petang. Hari ni kita hantar Uncle Syarif. Kan? Kita nak hantar Uncle Syarif kan? Uncle Syarif nak naik aeroplane balik ke KL. Ini airport. KL tu apa? KL tu Kuala Lumpur. Ini airport Terengganu. Airport Sultan Mahmud. Jangan. Tak boleh gaduh. Kena tengok aeroplane tu nak gerak dah tu. Apa dia tak tu? Sabarlah. Dia kena slow. Tak boleh laju-laju. Hujan ni. Api tak boleh laju-laju. Tak boleh laju-laju. Sabar dulu. Nah, dia nak naik dah tu. Dia nak jalan dah. Saya tengok. Saya tengok dia jalan dah. Dia undur dulu. Dia naik. Dia buat laju-laju lah. Oh, boleh naik. Sabarlah. Baba yang kesyari. Baba yang kesyari nak naik dah. Angki Dai nak pergi mana? Angki Dai. Angki Syari nak balik. Saya nak kerja dah. Balik dekat mana? Balik dekat Kuala Lumpur. Kuala Lumpur tu apa? Kuala Lumpur tu dekat yang kita pergi hari tu. Tu apa tu? Ada ingat tak yang kita jalan hari tu? Tu apa tu? Kuat mana? Hotel. Hotel. Kuala Lumpur hotel. Kuala Lumpur hotel. Tadi umi kakak buka hotel. Buka hotel. Angka Syari tak duduk hotel. Angka Syari duduk rumah dia. Adik nak pergi mana ni? Dia naik kuda. There you go. Ready. 1, 2. Adik cepat bilang 1 sampai 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak gerak lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Adik, dia nak gerak dah tu. Dia gerak slow-slow dulu. Tengok tu. Tengok dek. Dia nak gerak dah dek. Dia nak gerak dah. Dia gerak slow-slow dulu. Dia nampak? Dia nampak tak dia gerak? Slow kan? Yelah, kena slow-slow dulu. Tak boleh laju-laju. Licin. Jalan licin. Hujan. Hari ni hujan. Tapi renyai-renyai je lah. Memang dari semalam lagi hujan. Kita sampai semalam pun dari Rompin. Dari Rompin, pergi Kuantan. Lepas tu, masuk LPT, kita sampai Kuala Nerus. Balik kampung lah kita hari ni. Duduk di Terengganu, di Kuala Nerus. Dia tengok, dia nak jalan dah. Sabarlah. Yelah. Dia tak boleh laju-laju. Jalan licin. Adik-adik yang goyang macam tu. Tengok dia pusing dah. Dia nak datang dekat adik dah.
Tengok tu aeroplane, dik. Nampak aeroplane tu? Tak boleh buat macam tu. Tengok aeroplane je. Ha, tengok dia gerak dah. Nak laju dah. Nak laju dah. Bye-bye aeroplane. Bye-bye Uncle Syarif. Bye-bye Uncle Syarif. Bye Uncle Syarif. Bye Uncle Syarif. Tak nampak Uncle Syarif. Di dalam tu tak nampak. Bye-bye Uncle Syarif. Adik-adik air, kena air tu. Yelah, kejaplah. Sini, sini. Kejap lagi, dia pusing sekali lagi. Kejap lagi, dia pusing sekali lagi. Sini, sini, sini. Kejap lagi, dia pusing. Dia jalan ke sana lagi. Lagi dia naik ke sebelah sebelah sana. Nanti dia naik, dia pusing laju-laju. Tu dia pergi sana kan, tengok ni. Dia pergi sana kan. Dia pergi sana, nanti dia pusing. Hei, tak sabar betul budak kecil ni. Ayuh, lupa. Tengok je lah, nampak jauh ni. Tengok. Saju je. Basah dek kaki dek. Tengok dia, tengok dia dah pusing dah dek, nak pusing dah, dia nak pusing dah. Dah dah sampai hujung dah. Nampak tu pusing. Ini kakak, pusing. Sekejap lagi ni dia laju-laju. Cepat adik bilang 1 sampai 10 dulu. Ano, dah 20 dah adik bilang. Ah, nak laju dah adik. Okey. Tak apalah biar adik sudah. Eh kakak tengok tu cepat. Bye Uncle Syarif. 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 Nah, tengok tu dia naik dah. Bye bye. Ada dah, tak nampak dah. Ah, tu nampak. Tak nampak. Sebalah.